Jadi sembahyang yang diperintah oleh Allah mengandungi dua bahagian, zahir sembahyang dan batin sembahyang. Yang dimaksudkan pada zahir ialah sembahyang, kelakuan sembahyang yang dilakukan oleh tubuh badan kita, harakatul jismi, gerak jasad kita. Al-amalu harakatul jismi, amalan itu, amalan sembahyang dan amalan apa saja ialah gerak tubuh kita. Ya, ingat kepada Allah itu niat. Wan niyatu harakatul qalbi, gerak hati. Jadi bila kita sembahyang ada gerak tubuh, ada gerak hati. Dan gerak hati itu diterangkan oleh Allah, ingat kepada Allah Ta'ala. Tak boleh ingat yang lain. Untuk mempelajari, untuk membolehkan kita mengetahui macam mana nak melakukan sembahyang, kita belajar ilmu fiqh. Untuk ingat Allah dalam sembahyang, kita kena belajar, wajib belajar ilmu tasawuf. Tak belajar ilmu tasawuf, insya-Allah tak boleh ingat Allah dalam sembahyang. Sedangkan orang yang belajar tasawuf pun nak ingat Allah dalam sembahyang pun susah, apatah lagi yang tak belajar. Kerana mengingati Allah, berzikir mengingati Allah itu diajar dalam ilmu tasawuf, diterangkan satu persatu, dan memang dipimpin oleh ulama tasawuf, dan tidak ada diajar di dalam bab sembahyang. Saya belajar fiqh ni lama juga tuan-tuan. Sekolah agama Johor pun sampai darjah khas. Tak ada guru-guru agama ni menitik beratkan khusyuk dan sembahyang, tak ada. Jaga rukun sembahyang ada. Jaga ini, jaga tu ada. Tapi tentang khusyuk ni ada sepintas lalu. Tapi dalam tasawuf tidak begitu. Dan tasawuf memang dititik beratkan tentang khusyuk. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala akan menilai amalan kita berdasarkan macam mana gerak hati kita. Bukan hanya dinilai daripada amalan kita yang zahir, tapi lebih dinilai daripada batin atau gerak hati. Sebab itulah orang yang hatinya bersih dari sifat-sifat yang tercela, ibadatnya lebih baik daripada orang yang hatinya dikuturi oleh sifat-sifat yang tercela. Sehingga Nabi ada bersabda, kalau seorang mukmin itu dalam hatinya ada sifat hasad dengki, amalannya tak diterima oleh Allah. Baru satu sifat. Seorang mukmin yang hatinya ada sifat hasad dengki, amalan-amalan solehnya tak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah orang yang hatinya bersih, gerak hatinya lebih baik, dan amalannya tentunya lebih untuk diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi sebenarnya tuan-tuan, bukan hanya sembahyang perlu mempelajari ilmu tasawuf. Ibadat puasa pun perlu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Puasa kita tahu tujuan puasa takwa, ketakwaan kita kepada Allah. Nak belajar bab puasa, belajar ilmu fiqh. Dalam fiqh ada. Nak belajar macam mana nak meningkatkan ketakwaan kita dalam puasa, dalam amalan, kena belajar ilmu tasawuf. Haji, ibadat haji pun lagi jelas. Kalau siapa yang haji, melakukan ibadat haji, dia tak belajar ilmu tasawuf, memanglah banyak yang tak tercapai. Sebab haji itu, kata orang-orang sufi, kata ulama tasawuf, ialah perjalanan terakhir seseorang mukmin ke akhirat, daripada dunia ini
ke akhirat itu perjalanan terakhir. Supaya dengan ibadat haji tadi, syariat orang mukmin itu sempurna, agamanya sempurna, sifat kehambaannya kepada Allah sempurna. Jadi balik daripada dunia ini ke akhirat menjadi hamba Allah yang sebaik-baiknya. Jadi tidak akan tercapai maksud-maksud ini semua kalau seseorang yang menunaikan haji dia tak belajar tasawuf. Memang boleh dia tawaf 7 keliling, bukan susah. Memang boleh dia sa'i 7 kali. Memang boleh dia pakai ihram, sama saja. Wukuf di Arafah pun sama saja. Orang duduk, kita duduk. Orang dah habis masa pergi ke Mina, kita pun pergi ke Mina. Tapi kalau kita belajar ilmu tasawuf, tuan-tuan, lain, ya. Wukuf di padang Arafah itu tubuh badan kita, hati kita diajar dalam tasawuf, hati kita mesti dengan Allah saja. Diajar dalam ilmu tasawuf wukuf qalbi, tubuhnya wukuf di padang Arafah, hatinya wukuf qalbi, artinya hati tak boleh ingat yang lain kecuali Allah saja. Wukuf artinya berhenti hati dari ingat-ingat apa saja kecuali Allah. Ini kalau tak belajar tasawuf mana boleh, tuan-tuan. Saya dah dapat ijazah MA di pengajian Islam pun tak tahu, tapi bila belajar tasawuf baru tahu, ya? Sebab itulah Hasan Basri dia naik haji 3 kali. Kali pertama dia pakai fiqh saja, dah hatinya wah puas, haji aku dah cukup bagus, semua dah ikut apa yang diterangkan dalam fiqh. Bila dia balik, dia belajar tasawuf, oh rupanya tak betul, aku kena haji lagi sekali. Bila haji yang kedua, dia balik, dia rasa sedaplah sikit, dia semak-semak lagi dengan ilmu tasawuf yang dipelajari lebih dalam lagi. Dia kata dalam hati dia, oh haji aku kedua pun tak sah juga, aku nak pergi lagi sekali. Dah pergi kali ketiga, barulah dia, mudah-mudahan haji aku ini menempati apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu Hasan Basri, tuan-tuan. Pengalaman dia sebagaimana yang diceritakan oleh setengah ulama dalam kitab-kitab mereka. Dalam kitab yang kita baca Iqadul Himam, syarah kepada Hikam pun Ibnu Ajibah ada menceritakan macam mana Hasan Basri menunaikan haji banyak 3 kali. Ibadat lain pun sama saja, tuan-tuan. Sedekah, zakat sama. Tujuan zakat apa dia? Untuk membersihkan diri kita dan untuk membersihkan harta kita daripada hak orang lain, daripada hak Allah Subhanahu wa taala. Asal keluar saja ke boleh? Bersih hati kita. Kerana mengeluarkan zakat itu mestilah disertai dengan akidah yang jelas, tauhid yang jelas. Sebagaimana Abu Bakar, ya, bila dia dermakan semua harta kerana dia memandang, kerana dia yakin yang ada pada Allah itu lebih baik daripada apa yang ada di tangan.